name is Qsrn and you can call me Kas. And hari ni I nak buat Shopee haul barang-barang Covid. I panggil barang-barang Covid. So first thing first, benda yang I receive adalah, so I beli ni dekat Shopee, tapi I beli under my sister name. So dia ada bagi card, ditulis nama my sister, Qsrn.salleh. It's very nice. And then dia ada bagi card juga, dia tulis okay. And then dekat bahagian hidung ni dia ada macam yang dekat mask yang biasalah kita beli, ada yang dia punya untuk batang tu. This one is a silk, I think. Silk. Agak longgar sikit sebab I ambil size M. Sebenarnya I bagi ni for my mum. So but it's very nice. Cuma macam panas sikit lah sebab benda ni tebal tau. This thing is tebal. So tapi I suka. Okay, if you guys tanya dari segi selesa ke tak, kain dia selesa. Okay, tapi terlampau tebal which is susah korang nak breathe. And then bila korang letak the filler yang dalam ni pula, lagilah tebal kan. So agak susah untuk nak bernafas. Okay, so for me, untuk korang just nak pakai pergi keluar jalan-jalan, nak pakai yang cantik sikit, bolehlah korang beli macam ni. Tapi so far kalau korang nak pergi keluar-keluar biasa je, pakai je lah mask, just mask yang biasa kan, medical punya mask tu. This one from Pixie Dust, I bagi 10 out of 10. And untuk next adalah untuk kita orang beli mask juga, tapi yang murah punya. This one warna hitam. Kita orang tu I dengan kakak I, kita orang beli dua warna hitam sebab takut nanti bila pakai makeup kotor kan. Dia macam ni, but it's really nice. And then dia tak macam yang Pixie Dust. Tadi Pixie Dust tu terlampau banyak kain, so dia macam susah nak breathe sebab terlampau tebal. Kalau yang ni hanya satu lapis je dia buat. So sama juga my sister punya pun sama macam ni. Jahitan dia nice, kemas. Sama juga Pixie Dust tadi pun kemas. So untuk mask yang ni I bagi 10 out of 10. Tak banyak pun I boleh cakap pasal benda-benda ni semua sebab so far barang-barang I dapat memang semuanya yang macam not bad. Dia punya quality, dia punya harga lagilah not bad, because murah. Okay, so next item. Okay, untuk yang next item I ada beli untuk my mom, and I ada beli untuk I juga. I beli kotak ni, letak mask. Letup. Sorry. I beli kotak ni. I beli kotak ni untuk letak mask. And kita try muat ke tak. Tapi so far muat je sebab benda ni besar kan. So I akan try letak mask yang ni. So elok. Tak adalah korang letak dalam beg. Kalau letak dalam beg nanti bila dah masuk dalam beg, mask korang contohlah korang pergi makan ke apa kan, korang letak dalam ni, mask korang tak kena barang-barang lain ni. Kalau korang letak dalam beg, terus je letak mask, masuk je terus dalam beg, takut dia kena barang-barang lain. And mask tu pula dah kotor apa semua kan. So okay, untuk next item kan juga ada beli this one. Yang ni kalau korang yang ni apa lah nama dia, macam toilet bowl punya cover. So kalau sekarang ni kan kita takut ada germs ke apa kan, biasalah kita kalau pergi keluar, let's say you guys pergi shopping mall ke, korang nak pergi keluar and then korang nak pergi buang air besar kecil, so korang takut ada germs ke apa kan, tisu pula kadang dah habis. So korang boleh bawa this thing. Okay, korang just letak dekat cover seat tu, nanti korang terus duduk je kat atas ni and then just buang je. Okay, benda ni boleh buang terus, pakai buang. So dalam ni ada 10 pieces tak silap. Dalam ni ada 10 pieces. So I beli 4.
I dah cari benda ni lama tau. I dah cari since before before PKP, before Covid, tapi tak jumpa. So finally bila start je Covid, semua dia dah start banyak kedai yang jual benda ni. So I terus beli. And then harga dia pun tak mahal, and dia sangatlah macam tisu tau, you bawa tisu dalam bag tu. So macam ni lah, sama je. Dia tak terlampau besar, tak terlampau kecil. So you just masuk je dalam bag and you boleh pergi mana lah. You tak perlu rasa macam like geli ke nak pergi. Kadang-kadang kita dekat toilet kan, selalu I akan lap toilet tu. Lepas tu I akan ambil tisu, I letak tisu tu dekat bowl tu supaya I tak duduk dekat bowl tu. So at least I kena kat tisu, bukannya kena kat bowl. So kalau ada benda ni, so it save you. This is life saver. Okay, so untuk this thing I bagi 100. I bagi paling tinggi. Saya suka gila. Oh, okay. So, sorry. Tapi you guys mesti nak tengokkan macam mana tak berat. You guys. So, dia macam ni. Dia ada dua side. Dia kertas macam, bukan macam kertas kita tulis apa tak. Dia macam kertas minyak. Macam ni, nipis je. And then korang koyakkan bahagian besar ni. Nanti korang just letak kat bowl tu. So korang terus duduk kat atas tu. Tapi once you guys buka ni, bau dia macam tak sedap sangat. Dia macam bau pampers. Okay lah untuk kat ni. Okay. Oh ya, and then dia bagi macam like stiker macam tu je. Before korang tutup, Kas nak bagi tahu kat korang yang Kas ada jual barang-barang baby dekat littlecloud.my. So here it is. So korang boleh check out my Instagram untuk tahu barang-barang apa yang Kas jual lagi. So itu je kali ni. I hope you guys like my video. Don't forget to like, share and subscribe my YouTube channel Qsrn.salleh.